Assalamualaikum. Dalam entry kali ini, Mimi akan kongsikan banyak tips-tips penting dalam menghasilkan sotong goreng tepung yang bukan sahaja rangup, tapi Mimi akan bongkar rahsia hasil gorengan yang elok di mana tepung melekat dengan sotong tanpa gunakan tepung serbaguna pun. Sebenarnya resipi itu mudah aje. Anda cuma perlu tahu teknik yang betul ketika masak dan tak perlu takut sotong meletup-meletup lagi. Di sepanjang video ni, banyak tips-tips penting yang Mimi dah highlightkan. Jom kita tengok sampai habis. Langkah pertama, bersihkan, buang kulit hitam di bahagian badan sotong. Tujuan Mimi buang kulit hitam tu supaya sotong senang lekat pada tepung. Basuh bersih, potong bulat, cuci dan toskan. Tambahkan 1 sudu makan cuka apple dan gaul sehingga rata dalam penapis tu juga. Biarkan air-air sotong sentiasa tersejat. Tujuan Umi tambah cuka ni untuk mengelakkan sotong dari meletup ketika goreng. Jadi dah tak perlu susah-susah lap sotong dengan tisu dah. Kalau perasan, sotong akan kecut sedikit lepas letak cuka ni sebab lebihan air dari badan sotong akan keluar. Pecahkan 2 biji telur. Tips kedua supaya sotong lekat pada tepung, jangan pukul telur kuat sangat. Pukul manja-manja je sebab nanti telur tersebut ringan bila pukul lama. Pukul sekadar bagi putih dan kuning mix je dah memadai. Dalam bekas lain, masukkan 3 sudu besar tepung gandum dan 1 sudu besar tepung jagung. Gaul biar dua-dua tepung sebati. Okey, yang pertama ni Umi nak buat sotong goreng tepung versi biasa je untuk anak-anak makan. Ambil sedikit sotong, tabur lada sular, serbuk kunyit, gaul-gaul biar dua-dua bahan ni sebati. Tabur 1 sudu kecil lada sular dalam adunan tepung gandum dan jagung tadi, setengah sudu kecil serbuk kunyit dan secubit garam. Gaul-gaul biar semua bahan-bahan tadi sebati bersama tepung. Masukkan sotong dalam bancuhan telur. Kemudian angkat dan golek-golekkan dalam tepung. Pastikan semua bahagian sotong bersalut dengan tepung. Tekan-tekan sikit biar tepung padat dan lekat bersama sotong. Salut untuk 4 hingga ke 5 keping sotong saja dulu. Bila minyak dah betul-betul panas, masukkan sotong satu persatu di dalam kuali. Jangan masuk terlalu banyak dalam satu-satu masa supaya suhu panas minyak cukup untuk merangupkan tepung salutan tadi. Masak sehingga keperangan di dalam api sederhana besar. Angkat sotong dan toskan di penapis dan letak di atas tisu dapur biar lebihan minyak meresap di tisu. Tak sempat Umi nak ambil gambar sotong perisa original ni. Dah selamat Princess Nak. Kejap-kejap diminta. Lagi bila dapat panas-panas memang lajulah. Masa untuk menggoreng sotong ni pun memainkan peranan yang penting. Jangan masak terlalu lama, nanti sotong kita akan jadi keras. Jangan terlalu sekejap sangat, biarkan sotong tu nampak keperangan sedikit baru angkat. Sebab kalau terlalu awal sangat kita angkat, itu juga potensi tepung kita tak rangup dan tak mudah lekat dengan sotong. Baki sotong-sotong tadi tu, Umi buat perisa cheesy salted egg pula.
Umi gunakan 4 sudu besar serbuk salted egg yang dah dicampur dengan serbuk cheese. Masukkan sedikit je air, jadikan paste yang pekat. Sebenarnya serbuk-serbuk ni baki dari buat popiah cheese salted egg hari tu. Dua-dua serbuk salted dan cheese ni boleh didapati di kedai bakery. Bila dah dapat kepekatan macam ni, kira dah okey dah. Jangan terlalu pekat dan jangan terlalu cair. Masukkan baki sotong-sotong tadi dan perapkan sekejap dalam 10 minit. Golek-golekkan atas tepung gandum dengan tepung jagung yang mula-mula Umi dah buat tadi. Tekan-tekan sedikit biar seluruh badan sotong bersalut dengan tepung. Celup pula dalam bancuhan telur dan masukkan semula dalam tepung. Dalam satu-satu masa, jangan buat terlalu banyak. Siapkan dalam 5-6 keping je dan terus goreng. Setiap kali nak mulakan goreng, tapis dahulu ampas-ampas yang ada dalam minyak untuk mengelakkan ampas-ampas tu jadi hangus. Pastikan minyak kena banyak dan betul-betul panas, baru masukkan sotong. Ini juga salah satu tip sotong lekat pada tepung. Rajin balik-balikkan supaya sotong masak sekata. Ulang proses yang sama hingga sotong-sotong tadi habis. Dah keperangan, angkat dan tuskan atas kertas tisu. Tips untuk dapatkan keriuk-keriuk macam ayam goreng tu, waktu salutkan tepung, tepek dan tekan-tekan biar semua bahagian sotong bersalut kemas dengan tepung. Dan hendaklah masukkan dalam telur dan salut semula badan sotong dengan tepung. Okey, siap dah sotong goreng cheesy salted egg by Umi. Selamat mencuba. Banyak lagi resipi-resipi menarik di channel ni. Jom jemput subscribe, like, tekan button lonceng dan share-sharekan ya. Terima kasih.